KPM! Hello Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya hari ini Wani Kerry. Apa khabar anda di rumah? Wani doakan agar anda semua sehat, sehat, sejahtera kerana ialah sekarang ini kita sentiasa tahu bahawa kes kita setiap hari macam mana. Jadi pentingnya untuk anda dan kita semua sebagai rakyat Malaysia untuk bertanggungjawab demi memutuskan rantai COVID-19 ini dengan patuh kepada SOP yang ditetapkan. Antaranya bagaimana Sentiasa pakai hand sanitizer, pakai belitok muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Okey, baik. Sekarang ni Wai nak bagi tahu untuk subjek kita hari ini, satu subjek yang digemari oleh pelajar aliran sains iaitu subjek kimia tapi tajuk yang dipilih adalah garam. Ha, garam. Garam pun satu tajuk ya. Wah ni pun macam nak tahu jugalah apa yang akan dibelajar dalam garam ni. Jadi jom kita sama-sama memanggil guru kita pada hari ini. Tapi sebelum tu kita nak saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Pengalaman selama 11 tahun Dalam mengajar subjek ini Jadi jom kita bawa ke studio bersama dengan kita Cikgu Intan Zarina Assalamualaikum cikgu apa khabar? Waalaikumsalam Sihat Sehat cikgu? Alhamdulillah sehat Cantik cikgu berpakaian <laughs> kuning hari ini oh, dengan... Ini ada kaitan dengan topik kita hari ini Oh Sebab warna kita, kuning? Ya yeah, kita akan uh, sembang banyak berkaitan dengan warna Ah Okey ah. baik sekarang saya tahu bahawa Warna pakaian kita pun membawa <laughs> satu maksud ya cikgu Okey baik selamat datang ke Studio Sukses Cikgu, tapi sebelum Wani nak tanya lebih lanjut Mengapa cikgu pilih topik garam ini hmm. Wani nak mengajak cikgu pergi ke meja istimewa Di sebelah sini untuk kita sama-sama membuat sanitasi tangan yeah. Sebagai langkah pencegahan awal Jadi cikgu boleh pakai dulu Alright, Kemudian Wani pula pakai yeah. Bila dah pakai Barulah boleh bersembang-sembang dengan cikgu <laughs> Okey cikgu intan Uh, yeah. sebelum ini uh, mungkin mereka yang menonton tahu pernah ada guru yang sudah mengajar topik uh, acid base dan juga garam. Yeah. Tapi hari ini cikgu memilih topik garam itu tersendiri. Yeah. Mengapa cikgu? Adakah ia satu subjek yang sangat susah? Oh okey. Dia macam ni. Uh, persepsi uh, murid selepas uh, belajar topik garam ni mm -mm. Uh, apa ni dia a uh, kurang kurang seronoklah berkaitan dengan topik ni mm -hmm. sebab a uh, banyak benda kena ingat ah macam tu warna kan ingat. Mm -hmm. ah, jadi uh, mungkin diorang rasa tak tak beri tak begitu selesa kalau macam dalam exam pun uh, akan mengelak daripada menjawab soalan ni. Oh. So jadi harapnya daripada uh, rancangan hari ni uh, kita ubah persepsi tu. Mm -hmm. ah, so mungkin selepas ini murid lebih uh, yakin nak jawab topik ini. ni. Okey, baik. Itu dia persepsi sebenarnya. Jadi tajuk garam ni sebenarnya mudahlah kalau kita faham apa sebenarnya kan cikgu. Yeah. Jadi sekarang ini kita nak berehat seketika dan kita sama-sama nak dengarkan dulu pandangan calon SPM mengenai subjek kimia ini. Jadi jom, jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Didik TV KPM jadi pada pandangan saya, bab 6 ini sedikit sukar berbanding bab-bab yang lain akan tetapi anda-anda mahir dalam perkara asas seperti dalam bab 2 misalnya Ia tidak menjadi sukar untuk anda memahami bab 6 Dan pada untuk harapan saya, saya mengharapkan untuk SPM tahun ini semuanya berjalan lancar Dan mendapat keputusan yang cemlang Terima kasih Pandangan saya tentang topik garam ni walaupun banyak kena ingat dan ada banyak eksperimen tapi sebenarnya bab ni seronok sebab kita boleh kaitkan dengan kehidupan sehari kita. Harapan saya untuk SPM 2021 semoga so, uh, kita semua jangan mudah putus asa dan jangan takut untuk mencuba dan buat silap. Okay. So trust the process and let's ride this together. Hai Assalamualaikum, nama saya Mushida Minta Ahmad Suku dari SMK Sultan Yusof Batu Gajah Perak. Pandangan saya tentang topik garam ni, topik garam merupakan topik yang menarik sebab banyak eksperimen yang dijalankan uh, Pemasaan saya dalam topik garam ni sudah hanya je sebab keliru sikit sebab banyak eksperimen yang keringat kan. Harapan saya untuk SPM 2021 harapnya jalan dalam tempoh yang ditetapkan iaitu bulan 3 tahun depan dan semua urusan yang berhasil sempat ni guys Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek kita hari ini kimia dan topik khusus adalah garam bersama dengan guru kita Cikgu Intan Zarina binti Zahidi selaku ketua panitia kimia dari SMK Sultan Yusof Batu Gajah Perak. Okey baik Cikgu, hari ini bukan kita berdua sahaja di studio kerana yeah. kita akan membawa bersama dengan kita enam murid dari sekolah Cikgu sendiri. Yeah. Adakah ini anak murid Cikgu ataupun mereka yang volunteer Cikgu? Uh, anak murid saya lah. Anak murid kelas Cikgu ya? Yeah. Sebab saya je yang mengajar kimia sekolah tu. Oh, okey. Hmm. Faham? Jadi, jom kita panggil ke semua enam murid bersama dengan kita hari ini. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Apa khabar semua? Sihat? Ah, ha, boleh buka mic. Kak Wani nak dengar suara awak semua. Sehat tak? Sehat. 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 Okey, itulah dia. Barulah kita dapat rasakan semangat mereka tu hari <laughs> ini, cikgu. Jadi, jom. Tanpa melingkarkan masa, uh, Kak Wani nak minta anda untuk perkenalkan nama, umur dan juga cita-cita anda sekali. Kita nak mulakan dengan Idrina. Silakan. Idrina. Idrina Balkis. Silakan. Okey, tak... Alright, tak mengapa kita nak pergi kepada Nur Ezrin. Silakan Ezrin. Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Nama saya Nur Ezrin Petra. Nanti orang macam ini boleh panggil saya Ezrin. Dan cita-cita saya adalah untuk jadi seorang doktor pediatri. Wow, nak jadi seorang doktor. Okey, baik. Terima kasih Ezrin. Seterusnya kita ada Eri. Silakan Eri. Hai, salam sejahtera. Assalamualaikum. Nama saya Erina Faisal, mentina Hafizah. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang juruterbang. Wow, juruterbang pilot ya? Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Okey, wow, satu cita-cita yang agak menarik di situ. Serius kita nak tanya Ivan Rush. Hai, selamat datang. Nama saya adalah Ivan Rush dan lucky to be saya Ivan. Cita-cita saya adalah untuk menjadi pembedah ortopedik. Hmm. Wow, wow, wow. Semua cerita-cerita mereka ni membuatkan saya rasa gentar cikgu. <laughs> Mendengar cerita-cerita mereka. Okey, baik Liven. Seterusnya kita ada Amu Selvan. Silakan. Selamat sejahtera uh, Cik Wan ni. Um, selamat sejahtera cikgu. Nama saya Amu Selvan. Boleh panggil saya Anbu. Cita-cita saya nak jadi neurosurgeon. Hmm. Wow, hebat-hebat di situ dan akhir sekali kita ada Shankar Naidu. Hai nama saya Shankar Naidu. boleh panggil saya Shankar. Uh, Cita-cita saya adalah menjadi seorang ahli farmasi. Oh, mm. Okey baik terima kasih Shankar dan kita nak pergi kembali kepada Idrina Balkis. Silakan Idrina. Hai dan salam sejahtera. Nama saya Idrina Balkis, mentua Mama Khairul. Boleh panggil saya Idrina. Cita-cita saya ingin menjadi seorang dermatologist. Hmm, hmm. Itu dia kita dah dengarkan Cita-cita dari kita dah berkenalan Dengan ke enam-enam murid cikgu hari ini Nampaknya kesemua mereka mempunyai Cita-cita yang sangat tinggi jadi sama-sama kita doakan Kejayaan mereka dan hari ini Cikgu kita pun dah tahu Anak murid cikgu lebih uh, Cita-cita mereka lebih kepada sains lah semestinya yeah. Sebab itulah mereka mengambil subjek kimia ini Dan tak pun meninggalkan masa Kalau anda di atas talian sudah bersedia Sila berikan kat wanita macam ini <laughs> Okey jadi semua dah bersedia? Cikgu dah bersedia? Ya yeah, saya. Jadi mari kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan. Okey so hari ini kita akan fokus kepada topik garam. Okey jadi persepsi murid tentang topik garam ni biasanya bila pemeriksaan seperti yang saya sebut tadi aa, macam ni lah persepsinya takut. Uh, tak nak jawab soalan yang berkaitan dengan garam. <laughs> Jadi kita nak try ubah, kita mm -hmm. nak cuba ubah persepsi ini. Okey. Cuma sebelum uh, menonton ini, uh, sebenarnya dah ada cikgu Hairul Nizam. Okey. Dah ada sampaikan uh, berkaitan dengan topik ini, asid base dan garam, dan dah beri beberapa nota, petua, tips untuk menjawab soalan ini. Mm -hmm. Cuma saya hari ini akan fokus kepada menjawab soalan struktur dan esei kertas 2 untuk topik garam ini sebahagian daripada cet, uh, bab asid base dan garam okey okey so kita pergi kepada soalan yang pertama rajah menunjukkan susunan radas bagi pemanasan serbuk zinc karbonat gas yang dibebaskan daripada eksperimen ini mengeruhkan air kapur dan telah diberi rajah dalam soalan ini sendiri okey jadi Um, bila dah tengok soalan ini, benda pertama yang sepatutnya appear pada kita adalah tentang garam karbonat. Okey, so garam karbonat apabila dipanaskan akan menghasilkan dua hasil iaitu oksida logam dan juga gas karbon dioksida. Cuma ini secara umumnya. Sekarang soalan ada beri kat kita zinc karbonat. Jadi kita kena tahu kalau zinc karbonat apa hasil dia dekat situ? Aa, ada sesiapa boleh uh, beri cadangan jawapan untuk oksida logam tu? Untuk zinc karbonat apabila dipanaskan apa hasil dia? Siapa nak cuba menjawab soalan itu? Okey, kalau tak ada Kak Wairie nak pilihlah Syangka, silakan. Uh, zinc oksida. Ya, yeah, zinc oksida dan juga gas karbon dioksida, betul? Ah, okey. So kita tengok soalan dia. Okey. So, untuk soalan ini, soalan yang pertama dia adalah Namakan gas yang dibebaskan dalam eksperimen ini. Okey, ada sesiapa yang boleh jawab soalan ini? Okey, Idrina. Yeah, silakan. Carbon uh, dioksida. Okey, ya yeah, betul. Kita tengok yeah. jawapan dia. Ya. Okay, satu benda yang saya nak point out adalah bila soalan minta nama kan, bila soalan minta nama kan, kita mesti eja nama gas itu. Kita mm -hmm. tak boleh tulis formula lah. Aa, sebab kita kena menjawab soalan, soalan minta nama kan, kita kena eja aa, nama gas itu. Okay. okay. So soalan yang seterusnya. Okey, soalan yang seterusnya pada jadual di bawah nyatakan warna baki eksperimen ini apabila panas dan sejuk. Seperti yang Cangkar dah sebut tadi, uh, hasilnya adalah zinc oksida. Jadi, ah uh, dekat sinilah memainkan peranan warna ni. Ah, hmm. uh, so zinc oksida ni dia uh, istimewa sedikit. Bila dia panas, dia warna lain. Bila dia sejuk, dia warna lain. Hmm. Okey, so zinc oksida adalah kuning bila panas dan juga putih bila sejuk. Okey. Uh, seperti yang ada dalam jadual ini. Mm -hmm. Okey. Sebab itulah cikgu pakai kuning hari yeah, ini. Yeah, Why yeah, supaya mereka nampak dengan lebih jelas. <laughs> Okey. So kita pergi kepada soalan yang seterusnya iaitu menulis persamaan kimia. Tulis persamaan kimia yang seimbang bagi tindak balas itu. Okey. So persamaan kimia ni sangat sinonim dengan si kimialah. Jadi kita kena tulis yang seimbang. So, zink karbonat ZnCO3 menghasilkan Aero, ZnO zink oksida dan juga gas karbon dioksida. Okey. Alright. So kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Soalan 2. Rajah menunjukkan tindak balas yang melibatkan garam P. Ah okey. So sama juga garam P ni kalau perasan, dia ada dua hasil juga tadi. Sama macam yang tadi. So agak-agaknya garam P ni garam apa? Hmm. Ada siapa yang boleh jawab ni? Apakah garam pi itu? Ha, mungkin garam Izrin? siapa? Izzrin, cuba jawab Izzrin. Ada dua hasil, Izzrin. Apakah garam pi itu, Izzrin? Okey, kalau Izzrin tak boleh jawab, ada rakan-rakan nak bantu tak? Anbu ke? Okey, Idrina, Idrina, okey, silakan Idrina. Idrina dah ada jawapannya. Uh, saya nak cuba jawab. Ha, boleh, boleh, boleh. Silakan. Lupa jahkyu, lambung dua oksida. Okey, so bermaksud garam P ni garam apa, Eri? Garam Kalau peperja Q adalah pelambam 2 oksida. Ya? Yeah? Logam oksida. Logam oksida. Okey, itu untuk peperja Q. Macam mana dengan garam P? Kalau hasil dia adalah pelambam 2 oksida. So, garam itu adalah? Garam karbonat. Okey, so mm -hmm. uh, spesifiknya karbonat apa? Uh, kalau hasil you adalah pelambam 2 oksida. So, bermaksud garam P adalah? Apa karbonat? lambang karbonat. karbonat. Ya betul. So P adalah pelambang dua karbonat. So mudah sahaja. So jadi kalau kita nampak ada satu garam dipanaskan, lepas tu ada dua hasil. So kita mesti tahu garam ini adalah garam karbonat. Uh -huh. Ah cuma macam mana mereka tahu bahawa uh, garam P ini adalah pelambang dua karbonat sebab di, uh, mereka tengok hasil ini. Pepejal yeah. Q ini. Okey. So pepejal Q ini disebut kat sini Perang apabila panas dan kuning apabila sejuk. Okey, so kita tengok. Apa yang perang bila panas, kuning apabila sejuk adalah plumbum 2 oksida, oksida seperti yang Eri uh, sebut tu tadi. Uh -huh. Okey, so bila kita tahu hasil Q ini adalah plumbum 2 oksida, okey, sebab itu kita tahu garam T tu adalah plumbum 2 karbonat tu tadi. So uh -huh. macam dia uh, berkait sebab yeah. bahan akan uh, membentuk hasil begitu. Okey, cuma dekat sini aa, diminta namakan jadi kita kena eja lah. Ya. Yeah. Aa, dan specialnya plumbum ini dia adalah satu unsur peralihan. Maka kita kena tulis nombor pengoksidaan ini. Ah hmm. mesti ada nombor pengoksidaan itu. Jika kita hanya tulis plumbum oksida sahaja aa, nanti jawapan kita akan salah lah. Yeah. Sebab tak lengkap jawapan itu. Sebab pelambung boleh jadi pelambung 2, boleh jadi pelambung 4 oksida. Jadi kita kena spesifik jadi kita tulis jawapannya adalah plumbum 2 oksida sebab dia berwarna perang bila panas dan kuning apabila sejuk. sejuk. Jadi pentinglah sebenarnya nak kena hafal jadual tu ya cikgu? Uh, dia bukan actually hafal sebab uh, dalam chapter ini, kelebihan chapter ini sebenarnya kita banyak buat eksperimen. Hmm. Jadi bila kita banyak buat eksperimen, kita dah tengok, kita dah buat. Kita ingat. Ya. Yeah. Uh, sebab tu penting chapter ini untuk kita buat eksperimen itu. Okey. Uh. Okey, so ini adalah soalan yang seterusnya. Soalan 2B lukis rajah berlabel untuk susunan radas bagi pemanasan garam P. garam P tadi kita dah tahu ialah plumbum dua karbonat kan? Ah okay. okey, so kita tengok macam mana nak lukis rajah. Dalam setiap rajah biasanya markah ada dua. Markah pertama adalah untuk rajah berfungsi dan markah yang kedua untuk label. Macam mana yang dikatakan rajah tu berfungsi? Okey, kita tengok untuk rajah yang ini. Oops. Ah. Yang pertama, kita mesti apitkan tabung didih. Ini yang tabung didih. Okey, hmm. yang ini tabung didih. Okey, yang ini tabung uji. So, kita kena apitkan. Ni nampak ni? Ah, kita apitkan dengan kaki retort. Tapi cukup sekadar kita lukis uh, segi empat sahaja. Hmm. Ah, untuk menunjukkan bahawa kita dah apit. Kalau kita tak apik, kita akan imagine dia akan terapung-apung. Yeah. Agak pelik kalau dia terapung-apung betul tak? <laughs> betul. Ha, jadi kita kena lukis uh, supaya dia diapik. Okay. yang kedua mesti ada dash dalam air kapur. Dash ini nak menunjukkan ini adalah larutan ataupun cecair. <laughs> yang ini yang selalu murid tertinggal. Kita ambil mudah kadang-kadang. Tapi sebab kita nak bagi tahu dekat orang, ini adalah sejenis cecair sejenis so, yeah. larutan maka kita kena ada dash. dash kita lukis dash dash ni nampak kalau nampak kat sini okey lepas tu kita kena lukis gabus ini tidak tersumbat ah okey so maksudnya bila kita melukis separuh kat dalam separuh kat luar mm -hmm. Ah, yang seterusnya anak panah anak panah ni untuk menunjukkan dipanaskan okey kita tak perlu pun lukis penunu bansin. betapa mudahnya kimia ni sebenarnya mm -hmm. kita tak perlu lukis yang complicated pun ...kita hanya lukis anak panah untuk menunjukkan dipanaskan. Dipanaskan. Ya. Yeah. Okey, lepas tu salur penghantar ada dua hujung. Hujung yang pertama, tidak boleh sentuh pepejal ni. Tak boleh kena pepejal ni. So, tak boleh kena. So, kalau dia dekat sini, okey lah. Uh -huh. Okey. Dan hujung yang kedua, mesti menyentuh air kapur. Mesti sentuh air kapur sebab apa? Sebab yang kita tahu tadi, apabila pepejal ini dipanaskan... Okay, gas akan masuk ke dalam air kapur. So gas itu akan menyebabkan air kapur ni menjadi keruh. Mm -hmm. ha, jadi uh, kita kena masukkanlah salur penghantar tu dalam air kapur. So enam perkara ini menunjukkan bahawa rajah ini berfungsi. Yeah. Okay. Ha, dan markah kedua adalah pada label tu. Okay. So kalau kita label, kita ada tiga label kat situ. Garam P panaskan dan juga air kapur. Ini sahaja label yang kita perlu buat. So, mm automatic kita akan dapat dua markah di sini. Okey. Ha. Bermaksud cikgu kalau dah lukis cantik-cantik pun tapi terlupa untuk label satu markah lah cikgu. Ya, yeah, kita rugilah hmm. kalau macam tu. Sedangkan kita mesti tahu kan kalau kita dah pandai lukis dari A sampai Z mesti kita dah tahu benda tu. Betul. So agak rugi kalau kita tak label. Okey, tu dia tips penting anak murid semua kena ingat. <laughs> Okey cikgu, seterusnya. Okey. Seterusnya, okey kita pergi kepada soalan nombor tiga. Anda diberi garam Z yang membebaskan gas P yang berwarna dan gas oksigen apabila dipanaskan. Garam ini juga larut dalam air untuk membentuk larutan ikut Z seperti yang ditunjukkan pada rajah. Okey, so ini rajah dia. Okey, so kita tengok betul-betul. Sekarang ni kita ada satu garam Z yang ada tiga hasil. So garam Z ni tak mungkin garam karbonat lagi dah lah. Sebab kalau garam karbonat tadi, dia mesti ada dua hasil sahaja. Ha, so kita tengok apa benda ni. Okay, so saya dah crop keluar bahagian ini sahaja. So, garam Z menghasilkan oksida logam, gas P dan juga gas oksigen. Okay, so ini sebenarnya berkait dengan agak-agaknya. Dengan garam apa ni? Ada tak mana-mana anak murid yang boleh jawab soalan ni? Okay, okay uh, livern. Garam tersebutlah garam nitrat. Ya, garam nitrat. Betul? Okay, so kita tengok garam nitrat. Mm -hmm. Okay, so garam nitrat apabila dipanaskan dia akan ada tiga hasil. Oksida logam, gas nitrogen dioksida dan juga gas oksigen. Jadi kat sini kalau kita dah tahu secara umumnya garam nitrat ni bila dipanaskan akan membebaskan oksida logam, gas nitrogen dioksida dan juga gas oksigen. Agak-agaknya apa gas B? Hmm. Ha. Ada tak sesiapa yang boleh jawab soalan ini? Siapa nak cuba jawab? Uh, uh, okay, yes, Shankar, Silakan. Gas yes, nitrogen dioxide. Okay, yes. Gas nitrogen dioksida. Okay. Mm -hmm. So, gas nitrogen dioksida ni ada beberapa ciri dia. Tadi, kalau ingat soalan tadi, dia cakap gas ini adalah berwarna. Warna apa, ya? Siapa tahu? Ah, ya, Ambu. Warna apa Ambu? Berwarna perang. Yes, dia berwarna perang. Okey. Lepas tu kita ada nampak kertas litmus ni. Kertas litmus biru lembap ni. Kenapa kita ada kertas litmus biru lembap ni? Apa satu lagi ciri untuk gas? Didik TV KPM. Kembali bersama saya Wani Keri dalam Sukses SPM 2021 dalam subjek kita hari ini kimia dan khususnya topik garam bersama dengan Cikgu Intan dan enam murid dari SMK Sultan Yusof Batu Gajah Perak. Jadi Wani nak tanya ni, murid datang salian masih bersemangat ke tidak nak jawab soalan untuk kimia hari ni? Kalau semangat tunjuk tangan macam ni. Okey, jadi jom kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita hari ini. Persilakan cikgu. Okey, so kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Okey, soalannya adalah nyatakan anion yang hadir dalam larutan aqueous Z. Okey, ada sesiapa yang boleh uh, beri jawapan untuk soalan ini? Tadi kita dah tahu uh, garam Z tu apa kan? Mm uh -huh. Okey, so anion ni apa sebenarnya? Okey, boleh Kak Wani minta Izrin? Tapi yang bercas negatif Okey, so ion yang bercas negatif betul Ok hmm. so dalam kes ini uh, Apa anion yang ada dalam larutan Eko Z Eri nak cuba Eri Ah oh, ion Ion, ni ion nitrate Okey, ya yeah, betul Okey, so bila okey, so nampak soalan ni Nyatakan anion yang hadir So soalan tak minta kita namakan Atau soalan tak minta kita tulis formula Jadi kita boleh jawab Salah satu. Okey, salah satu. Okey, macam Eri tadi dia tulis ion nitrat, NO3 negatif. Okey, mm -hmm. boleh jawab dengan macam tu dengan syarat kedua-dua nama dan juga formula tu betul. Mm -hmm. Kalaulah dia tersalah tulis, contohnya cas ini tak betul, contohnya Nanti jawapan yang salah tu akan membatalkan jawapan yang betul. So, yang itu kena berhati-hati. Maksudnya, cas ada positif atau negatif ya, ye, cikgu? Ya. Yeah. So, dalam kes ini, it's negative. Alright. Okay. Sebab dia anion. Anion adalah ion bercas negatif. Okay. So, lepas itu, dia diminta untuk kita terangkan bagaimana nak mengesahkan kehadiran anion itu. Macam mana nak sahkan kehadiran ion nitrat itu. So, yang ini pun kita buat eksperimen. And memang favorite untuk ditanya dalam soalan sebenarnya ion nitrat. Mm -hmm. Ha jadi boleh dalah uh, kita praktis menjawab soalan ini kan. Okey, so kita tengok ah uh, ini adalah uh, cara untuk uh, mengesan kehadiran ion nitrat. So larutan garam ini okey adalah yang kita nak uji tu iaitu larutan ecoz tu. Mm -hmm. Okey, so kita kena masukkan 2 cm3 dululah. Okey. Ah, ha, so masukkan 2 cm³ larutan Eco Z ke dalam satu tabung uji. Lepas tu kita kena tambah asid sulfurik cair dan juga larutan ferum 2 sulfat. Ah, ha, hmm. okay. Lepas tu kita akan goncang dan lepas tu kita kena condongkan. Nampak tak macam mana uh, rajah ni? Yeah. So kita condongkan uh, tabung uji ni dan kita akan masukkan larutan asid sulfurik pekat perlahan-lahan pada dinding tabung uji. So kalau perasan kita ada dua kali asid sulfurik kat sini. So kali pertama kita guna yang cair, kali yang kedua adalah yang pekat. Ah ha, mm -hmm. cuma yang pekat ni kita masuk perlahan-lahanlah. Okay. Yeah. so lepas tu bila kita tegakkan tabung uji ni, kita akan nampak wujudnya cincin perang terbentuk. Bila kita ada cincin perang ini, kita tahu memang sahlah ion yang ada di dalam larutan itu adalah ion nitrat. Macam hmm. mana sebenarnya rupa cincin perang. Dia dinamakan cincin perang sebab dia duduk dekat tengah-tengah macam ni. Ah. Saya tak tahu nampak ke tak kat sini. Ah ni. Ya yeah, nampak juga. Yeah. Ha. So itu adalah cincin perang lah. Ha. So ini yang saya buat dengan anak murid saya ni lah. Eksperimennya. Okey cikgu ni kan ada empat markah kan. Macam mana kalau murid uh, tersalah satu poin ke ataupun tersalah susunan ke. Dapat tak empat markah tu juga cikgu? Dia akan abaikan lah. Maksudnya yang tersalah tu kiranya macam katakan lah. Dia tertinggal Poin nombor mm tiga -mm. Katakanlah dia tertinggal Poin nombor tiga So dia akan dapat tiga markah lah mm. Daripada empat markah tu Bermaksud susunan pun kena betul Ya yeah. okay. Susunan kena betul Sebab kalau kita buat tak betul Nanti dia tak jadi cincin perang ni mm -hmm. uh, okay. Even kalau kita buat cepat-cepat Kemungkinan besar kita tak nampak pun Cincin perang tu Ya yeah. uh, So secara praktikalnya macam tu lah Okay hmm. Baik cikgu Okay So kita pergi kepada soalan yang seterusnya Iaitu soalan empat Rajah menunjukkan skema tindak balas bagi plumbum 2 karbonat. So kalau kita nampak kat sini ada beberapa tindak balas. Okey, tindak balas pertama melibatkan plumbum 2 karbonat dengan asid nitrik. Lepas tu ada tindak balas yang kedua, iaitu plumbum karbonat plumbum 2 karbonat ini dipanaskan menjadi X dan gas Y. Dan yang seterusnya yang melibatkan X ini. Okey, so yang utamanya adalah yang inilah. Okey, plumbum 2 karbonat dengan asid nitrik. Okey, boleh sesiapa bagi tahu saya ini tindak balas apa ni? Hmm, siapa uh, ni tindak, tindak balas apa ni? Ambu, ni tindak balas <laughs> apa Anbu? Um, tindak balas asid dan logam berkarbonat. Okey, ya yeah, betul. Okay. So kita ada asid kat sini dan kita ada logam karbonat kat sini. Uh -huh. So ini adalah tindak balas asid dengan logam karbonat iaitu salah satu sifat kimia bagi asid. Ada tiga sifat kimia asid, yang ini yang ketiga. Okey. So bila asid bertindak balas dengan logam karbonat atau dalam susunan ini logam karbonat bertindak balas dengan asid akan menghasil akan membentuk tiga hasil. Okey, apa tiga hasil tu ya? Boleh apa tak sesapa? Pula nak cuba. Hmm. Tiga hasil itu apakah? Ah uh, kita nak minta leven. Tiga hasil tersebut adalah mula-mula uh, garam, uh -huh. uh, garam karbonat garam garam karbonat uh, cuba fikir cop cuba fikir kita ada ha bahan itu adalah garam karbonat already so adakah hasil kita akan jadi garam karbonat juga hmm tak dia akan jadi uh, plumbum nitrate yeah so plumbum 2 nitrate kat sini tapi dia sejenis garam betul mm -mm. okey lepas tu betul. selepas itu Steven Dia akan mengeluarkan gas Uh, carbon dioxide. Ya, yeah, betul. Carbon dioxide dan hmm. juga air. Okay, thank you, Liver. Nampak Liver di situ macam cuba meneka. <laughs> Tapi tekaan dia tu betul. <laughs> okay, so betul lah Liver kata tu. Yeah. Okay, so tindak balas ini menghasilkan plumbum 2 nitrat, gas carbon dioxide dan juga air. So dalam kes ini, X ni apa ni? Dah nampak dah, kalau dah nampak bersamaan kimia, kita dah tahu dah X ni apa. Ha, X tu apa, Izrin? Plumper 2 nitrat. Ya, betul. Mm -hmm. So, X adalah plumber 2 nitrat dan gas Y ialah? Gas Y pula, Eri? Gas yes, Y ialah karbon dioksida. Ya, betul. So, okay. uh, X ialah plumber 2 nitrat dan juga Y adalah gas karbon dioksida. Mm -hmm. Okay. Okey. So bila dapat rajah macam ni lah kita buat kita uh, scribble kita conting-conting dulu pada rajah supaya kita ada rough idea kita ada idea kasar macam mana nanti soalan akan terbentuk okey ini adalah tindak balas yang kedua pemanasan okey kita ada garam karbonat yang dipanaskan ada dua hasil so Z tu apa agak-agaknya apakah hasil untuk Z syangka Uh, plumbum plumbum carbonate to oxide with carbon dioxide gas. Ya, yeah, betul. So okay. plumbum dua karbonat apabila dipanaskan akan membentuk plumbum dua oksida dan juga gas karbon dioksida. Alright. Okey, so kita pergi tengok soalannya. Okey. So, soalannya pun dah sebut kat sini. Plumbum dua karbonat bertindak balas dengan asid nitrik menghasilkan garam X, gas Y dan air. Gas Y menukarkan air kapur menjadi keruh berdasarkan rajah skema kenal pasti garam x dan gas y. Jadi bila kita dah conteng pada rajah tu tadi, kita pun dah tahu dah. Hmm. -mm. Ah, apa <laughs> jawapan untuk soalan ini? Okey, yeah. so x ialah plumbum 2 nitrat. Okey, sama ada kita tulis formula ataupun kita tulis namanya mm -mm. dan y adalah karbon dioksida. Okey. Alright. Dua ah. markah di situ. Okey. So lepas tu soalan B, huraikan secara ringkas ujian kimia untuk mengesahkan cat ion dan anion dalam larutan X. Kita dah tahu larutan X ini adalah plumbum 2 nitrat. So cat ion bagi larutan ini apa? Cat ion. Cat ion. Ha, cat ion tu ion bercas apa tu? Adrena? Pp2 positif. Oh, Ion okay. bercas positif. Ya, yeah, betul. So, Cat ion adalah ion bercas positif so dalam kes ini adalah ion plumbum 2 jadi kita kena buat ujian untuk mengesahkan kehadiran ion plumbum 2 okey ada berapa ujian ya sebenarnya kita boleh buat berapa ujian hmm berapa ujian agak-agak uh, uh, yes, isrin tiga tiga okey ya betul okey so yang pertama sama ada kita guna larutan kalium iodida okey so apa yang kita perlu buat adalah kita masukkan dulu 2 cm3 larutan yang kita nak uji ni. So dalam kes ini plumbum 2 nitrat ni lah. Okey iaitu larutan X ini. Masukkan ke dalam tabung uji. Lepas tu kita tambah 1 cm3 larutan kalium iodida. Okey. So the moment kita masukkan larutan kalium iodida tu, mendakan kuning terbentuk. Bila hmm. terbentuknya mendakan kuning, sebenarnya hasil itu adalah plumbum 2 iodida. So kita dah tahu bahawa memang ada ion plumbum 2 di dalam uh, larutan plamberm 2 nitrat ni lah. Okay? Yang kedua, kita boleh guna larutan natrium hidroksida. Kalau kita tak nak, kita tak suka larutan kalium iodida, kita nak guna larutan natrium hidroksida pun boleh. Hmm. Tak ada masalah. So, kita akan masukkan apa yang nak kita uji tu tadi, iaitu plamberm 2 nitrat. Lepas tu, kita tambah larutan natrium hidroksida. Sebenarnya, kita tambah 3 titis dulu. Okay. Bila selepas kita tambah 3 titis, akan terbentuk mendakan putih mendakan putih ini bila kita tambah lagi natrium hidroksida ini secara berlebihan akan larut dan membentuk satu larutan yang tidak berwarna. So dari situ kita boleh tahu ada possibility dalam larutan ini ada ion plumbum 2. Okey, ada sesiapa boleh beritahu saya apa ujian yang ketiga tu? Kita boleh letak apa? Indrin. Ah kita boleh letak amonia. Okey ammonia. Ammonia. Ha, ammonia yang kita nak letak ni dalam bentuk gas ke dalam bentuk larutan? Gas atau larutan? Ini apa agak-agak? Uh, larutan amonia. Ya betul. Larutan. Okay so yang itu yang kita kena titrationlah. lah. Uh, amonia ni secara semula jadinya pada suhu bilik ni sekarang ni kalau ada amonia dia adalah dalam bentuk gas. Uh -huh. Tapi bila kita buat ujian ini, kita akan masukkan larutan amonia. So prosedur sama sahaja seperti yang larutan natrium hidroksida ini. Bezanya pada pemerhatian ini. Uh -huh. Kalau tadi ayam uh, pelambung 2 akan membentuk larutan tidak berwarna dalam natrium hidroksida berlebihan. Tapi kalau kita guna larutan amonia, mendakan putih itu tidak akan larut. Dia akan kekal di dalam uh, tabung uji itu. Ha, yeah. So, kita buat test ini untuk mengesahkan kehadiran ion plumbum 2 lah. Okay. Ha, okay, so itu baru cat ion. Dia nak juga anion. So, kita tengok untuk anion. Anion dalam kes ini apa ya? Nitrate. Ya, yeah, ion nitrate. Sama juga macam tadi. So, perasan tak? Dah kali kedua soalan berkaitan dengan ion nitrat mm -hmm. uh, keluar untuk uh, contoh ni kan? Sebab dia memang favourite. Okay. So, prosedur dia sama macam tadilah yang membentuk cincin perang itu. Mm -hmm. ha, okay. Okay. So, kita pergi kepada soalan lima. Okay. So, Rajah menunjukkan pertukaran pepejal W kepada larutan Y. Okay. Sini larutan Y. Okay. Dan pepejal hitam Z ni. Okey. So analisis ke atas larutan Y dilakukan untuk mengenal pasti cat ion dan anionnya. Okey. So kalau perasan kat sini nampak tak? Pepejal hijau W. Hmm. So that's why ada banyak warna-warna kan dalam soalan ni kalau perasan. Okay. -hmm. Okey, so ini adalah tindak balas utama kita lah. Ha, sama juga ini tindak balas apa ni tadi? Ada ada satu pepejal bertindak balas dengan asid paso ada tiga hasil. Ini tindak balas apa ni agak-agaknya? Tindak ni. balas apa Anbu? Ah. Ha. Ya Anbu. Yang tindak balas asid dengan logam karbonat. Ya betul. Okey. So ini adalah tindak balas asid dengan logam karbonat. Okey. Jadi kalau kita tengok warna hijau itu apa dalam kepala kita? Ada dua sahaja bahan yang warna hijau dalam silibus SPM kimia ni. Apa warna ya? Warna hijau. Apa dia? Syangka nak cuba tak? <laughs> Okey, Syangka tak berani nak jawab. <laughs> Kita tanya siapa yang berani nak jawab apa dia warna hijau tu? Okey, dipersilakan Eri. Um, uh, uh, kuprum dua karbonat uh -huh. ataupun uh, apa apa pepejal yang mengandungi ion ferum. Dua. Ya, betul. Hmm. So sama ada kuprum dua karbonat ataupun uh, apa perubahan yang ada ion ferum 2 sekarang kita tak tahu lagi betul tak. Jadi kita tengok uh, kepada tindak balas ini. Adanya larutan biru Y ni. Ah larutan biru Y maksudnya ada ion apa ni? Kalau warna biru ada satu je benda dalam silibus SPM kimia ni yang warna biru. Apa dia ya? Apa dia? Idrina? tahu tak? Uh, larutan kuprum oksida Ah, ha, kup kuprum 2 oksida. Kuprum 2 oksida tu belum tepat lagi jawapan dia. Hmm. Ha, belum tepat Apakah lagi. Apa jawapan yang tepatnya? Siapa nak cuba tadi? Ah, uh, Leven. Kuprum 2. Kuprum doha klorida. Okay. Ah, ha, so uh, Leven terus pergi kepada jawapan. So macam ni, a uh, apa ni bila kita nampak warna biru, maksudnya kita ada ion kuprum 2. Cuma hmm. kita belum tahu lagi lah Ah ion kuprum 2 ni larutan apa? Betullah, Levent cakap tadi kuprum 2 klorida. Kita tengok further dalam soalan ini. So kita dah tahu adanya ion kuprum 2 dalam larutan biru ini. Okey. So macam mana dia sahkan bahawa adanya ion kuprum 2, dia masukkan dimasukkan reagen J. Okey. Reagen J ni dia punya uh, penerangan Medakan biru larut dalam reagen J membentuk Uh, membentuk larutan biru tua. Ah, okey. So ion kuprum 2 ni, ion kat ion ke anion? Kat ion ke anion? Kita yang. Kat ion, yeah, okey. So untuk menguji kat ion, ada berapa reagen yang kita boleh masukkan? Dua. Dua, ya yeah, betul. Okey, apa dia? Apa dia dua reagen yang boleh kita masukkan? Jantan. Larutan amonia dan larutan natrium hidroksida. Ya, yeah, so hmm. kita sama ada masukkan uh, larutan natrium hidroksida ataupun larutan amonia. Okey. So, bila kita tampak description-nya, penerangannya adalah membentuk larutan biru tua, agak-agaknya yang mana satu? Adakah dimasukkan larutan natrium hidroksida ataupun larutan amonia sebagai reagen J ni? Amonia. Ya, yeah, okey, betul. Hmm. Itu adalah larutan amonia. Ah, okey. Okey, so itu selesai. Kita dah tahu dari ejen J ni adalah larutan amonia. Okey. Now, kita dah tahu a uh, ion positifnya adalah kuprum 2. So kita nak tahu yang negatif ni apa? Sebab dalam satu-satu sebatian mesti ada satu bahagian tu ion yang bercas positif, satu bahagian lagi ion bercas negatif. So apakah negatif itu? Yeah, so kita tengok bahan yang dimasukkan Asid nitrik dan juga TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan masih lagi bersama dengan Cikgu Intan Zarina dan enam murid dari Sekolah Meningat Kebangsaan Sultan Yusof Batu Gajah Perak untuk sama-sama kita mendapatkan teknik dan tips menjawab untuk subjek kimia hari ini. Jadi Cikgu kita nak teruskan dengan sambung jawab soalan yang panjang ini. Jadi jom kita teruskan dengan menjawab soalan ini. Silakan Cikgu. Okey, so kita teruskan ya. Okay so kita tengok apa soalan dia berdasarkan Raja Kenal pasti bahan J, V, W, X, Y dan Z ha, So kalau perasan kat sini ada 6 markah ni Dan ini adalah soalan SA So bermaksud uh, murid akan menjawab uh, dalam test pad So kimia ni kelebihan dia walaupun dia adalah soalan SA Kita tak perlu jawab perenggan yang panjang-panjang Itu tak disarankan sebenarnya ha, Jawapan dia sangat simple precise sahaja jadi kalau macam dalam kes ini kita nak jawab macam mana? Okey, ini yang kita dah uh, buat tadi kan. Kita dah tentukan apa tu W, apa tu X, Y, V, Z. Ha so jadi kita boleh tulislah. Sebab kita dah conteng pada rajah tu tadi. Okey. So J ini adalah larutan amonia. Okey, kalau perasan again tak ditulis sama ada perlu tulis nama ataupun perlu tulis formula. Mm -hmm. Jadi kat sini kita bolehlah tulis nama pun boleh, formula pun boleh. Cuma untuk J kita kena hati-hati, mesti ada perkataan larutan kat situ. Mm. Ha seperti yang saya sebut, amonia secara semula jadi ni adalah gas pada suhu bilik. Tapi mm -hmm. kita tak masukkan gas, yang kita masukkan adalah satu larutan. larutan. Jadi perkataan larutan tu mesti ada. Dan kalau kita eja nama dia mesti ada Ejaan yang betul lah. Ammonia, so ada M, ada dua. Mm -mm. Mm, so yang kat sini di sini kadang-kadang ada murid akan jawab larutan ammonium. Oh, Itu okay. jadi salah. Kenapa? Sebab ammonium adalah satu ion. Mm -hmm. uh, so dalam kes ini dia adalah ammonia. So uh, kita punya ejaan tu kena betul lah, yeah. okay? So sama ada dia eja ammonia ataupun ditulis formula nya, formula pun kena betul lah. Ini adalah uh, bahan yang biasa kita jumpa so NH3. Okey, V tu adalah karbon dioksida. Karbon dioksida ni biasanya tak ada siapa yang salah lah. Mm -mm. Tak ada masalah. Okey, untuk W, W adalah kuprum 2 karbonat yang warna hijau tu tadi. Ah, so kat sini sama ada dia tulis namanya, dia eja. Okey, cuma nak diingatkan ada nombor pengoksidaan kat situ, kena ada nombor 2 lah dalam roman. Roman huruf besar. Dan mesti ada nombor itu. Tak uh -huh. boleh tulis kuprum karbonat sahaja. Sebab nanti kita tak tahu kuprum 1 karbonat ke kuprum 2 karbonat ke. Uh -huh. Okey, jadi kita kena spesifik lah, kena ada nombor pengoksidaan ini. Okey. So ataupun ditulis formula bagi kuprum 2 karbonat ini. CuCO3. Dan x x adalah asid hidroklorik ataupun HCl. Okey. Uh, y adalah kuprum 2 klorida. Okey. Dan Z adalah kuprum 2 oksida. Mm -hmm. Okay. So kita tengok soalan yang seterusnya. Ha okay. Soalan yang seterusnya iaitu soalan terakhir ni. Uh, Pepejah W bertindak balas dengan asid X menghasilkan larutan Y, gas V dan air. Soalannya adalah tulis persamaan kimia bagi tindak balas itu dan huraikan ujian kimia bagi gas V. Mm -hmm. Okay. So kita tengok tadi kita dah, dah conteng pada rajah tu kan. Kita dah tahu tindak balas ini melibatkan kuprum 2 karbonat, asid hidroklorik. Uh, so me akan membentuk larutan kuprum 2 klorida, gas karbon dioksida dan juga air. So dalam salah satu persamaan kimia biasanya akan beri kita dua markah. Markah uh -huh. pertama adalah formula bahan dan hasil yang betul. So kalau kita dah tulis semua-semua ni, dah betul dah lah. Cuma kita kena seimbangkan. So kita tengok macam mana jawapan dia. Oops. Okay. So kat sini aa, nampak ni formula bagi bahan. Okay. Ini formula bagi hasil. Okay. So formula ni betul markah pertama. Markah kedua dia adalah seimbangkan persamaan ini. Ha, kita letak nombor dua kat sini. Okay. So ini maksudnya persamaan ini telah seimbang. Sebab itu ada dua markah pada persamaan kimia. Mm -hmm. Lepas tu baru kita menjawab untuk huraikan ujian kimia bagi gas V. Gas V kita adalah gas karbon dioksida. So kita akan salurkan gas V ini ke dalam air kapur dan air kapur menjadi keruh. Keruh. Ah, ha, so itu adalah ujian untuk gas V. Mm -hmm. Jadi empat markah di situ. Mm. Jadi kak Wai nak tanya murid di atas talian macam mana? Semua okey tak? dapat banyak input tak untuk kelas hari ini. Uh, thumbs up kalau anda semua faham dengan sesi pembelajaran kita hari ini. Okey, jadi nampaknya cikgu pun dah tamat uh, menjelaskan teknik dan tips untuk menjawab uh, kertas kimia ini dan mungkin cikgu sebelum kita akhiri mungkin cikgu ada ingin membuat rumusan yang ringkas dengan memberikan kata-kata akhir sekali cikgu. Okey, so so saya haraplah selepas ini Murid-murid uh, tak lagi takut untuk menjawab soalan garam ni. Hmm. Uh, jadi hopefully selepas ini bila nampak soalan garam kita tak lagi takut tapi kita akan senyum, senyum. untuk menjawab soalan garam ini. So kita <laughs> tengok ke keadaan di sekeliling kita berwarna kan? Semua ya, lah juga garam pun ada banyak warna. Jadi okay. itu sahaja yang kita kena ingat. So okay. bila kita nampak hijau kita ingat kuprum dua karbonat. Kita nampak hijau kita ingat ion ferum dua macam itulah. Betul. Jadi boleh tak murid atas talian tunjukkan senyuman anda yang sama dengan dalam slide cikgu tu. Ha, senyum sekarang. Kawan ni nak tengok. <laughs> Okey, itu dia. Jadi apa pun Kak Wani nak ucapkan tahniah. Uh, tahniah pula. All the best kepada anda semua yang akan mengambil subjek kimia ini. Dan terima kasih kepada Cikgu Intan Zarina binti Zahidi selaku Ketua Panitia Kimia dan enam murid dari SMK Sultan Yusuf Batu Gajah Perak. Terima kasih Idrina Balkis, Nur Izrin Fitra, Erinur Farisa, Livan Raj, Anbu Selvan dan Shan Karnaidu. All the best to all of you. Kita jumpa lagi pada episod akan datang hanya dalam sukses SPM 2021. Bye-bye. Bye. saya ibu kepada pasangan kembar Sazwan dan Sazwan Nisha e. yang merupakan calon SPM 2021. Harapan saya agar pasangan kembar ini serta semua calon SPM 2021 dapat menjawab dengan baik dan dapat lulus dengan keputusan cemerlang seri A dalam semua subjek. Terima kasih yang tak terhingga kepada semua warga pendidik yang telah mendidik anak-anak kami.